Siap sila. Saiful! Wait a minute! Macam paham-paham je apa dalam kepala otak saya ni. Saiful! Saiful! Awak nak apa Saiful tak? Saiful! Saiful! Awak nak apa Saiful tak? Bukan Saiful, tu Azmi. Tu Azmi! Awak nak apa Saiful tak? Awak nak apa Saiful? Saiful mana Saiful? Saiful mana Saiful? Producer mana producer? Awak Saiful ke? Awak? Awak? Siapa Saiful? Awak Saiful ke? Kena tipu lah eh. Hello. Siapa kena tipu eh. Takut. Siapa Saiful? Hai. Saiful mana? Kau bagi Nabila Huda guys.